Hello, saya Kak Soto. Hari ini kita akan feature sebuah kereta dan kereta ni dari luar memang nampak simple. Yang bestnya dalam under the hood memang nampak lain. Tengok owner dia, Syamin. Hello Syamin. Hi. Welcome to Kak Soto Garage Show. Kenapa pada mula ni awak pilih kereta ni? Kereta ni actually pass dari Isa Family Car. Yeah, awak punya ayah pass ke awak. Lepas tu dari sana awak buat jahat lah. Okay. So lepas awak ambil alih kereta tu, ayah awak tak marah ke awak buat macam modification? Sebab dia tahu memang saya nak kereta. Okay. Dia cakap modify sikit-sikit. Dia cakap okey lah. Okay. Itu sikit-sikit. Sikit-sikit. Tapi hari ni kat luar memang nampak sikit-sikit. Nantilah kita tengok dalam. So, okey. Lepas tu awak dapat kereta dari ayah awak, lepas tu apa yang awak buat? Pada mula apa yang first modification apa yang awak lakukan? First modification tukar spoiler. Itu macam biasalah. Biasalah. Guys, biasa kereta mesti tukar spoiler rim dulu. Okey. And then I masuk adjustable. Okey. Antara yang penting untuk handling atas jalan raya. Yeah, betul. Okey. Lepas tu semi bucket seat. Orang yang ada dekat passenger itu first bagi first supposedly yang kat passenger yang seat bright tu sebenarnya kat sebenarnya driver side. Driver. Oh, my okay. First semi bucket seat lah. Okay. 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 Then and then okay. Itu semua kira yang antara early stage lah. Basic yang budak kereta akan buat seperti rim, seat, steering. Ini takkan takkan out of the list lah dalam modification kereta. Okay, lepas tu? Lepas tu ada problem dengan first engine, baru decide nak tukar. Oh, yang first engine sebenarnya engine apa? First engine 4ASE. Standard lah? Auto. Auto? Okay. Pada sekarang kan? Ya, okay. And then first engine, I masuk blacktop. Blacktop, okay. 4AGE 20. 4AGE blacktop tu masuk manual ke auto? Manual. Manual juga? Manual. Okay. 5 speed. 5 speed. So masuk awak sokkan engine apa tu 20 watt blacktop. Apa perasaan awak? Apa pendapat awak tentang engine tu? Awak puas hati tak? First memang puas hati lah. Pasal daripada auto pergi ke manual. Okay. And then yang standard engine ke 4AG 1.6 memang lain biasa itu single cam ke twin cam kan? Ya, yeah, betul. So memang lain kan? Okay. So, puas hati dengan engine tu? Puas hati lah dengan blacktop. So, I pakai dekat 3 tahun. Oh, 3 tahun juga? 3 tahun juga. Okay. Stop. Stop. Lepas tu, tukar belakang punya brake. Tukar pada display. And then, beli seat. Seat lagi? Okay, kali ini seat dia lain sikit. Okay, apa seat yang masuk? Recaro SPG. Kawan SPG. So, lepas tu dari sana, dalam 3 tahun ni, awak ada buat apa-apa ke? Lepas 3 tahun pakai blacktop, ada member racun masuk tu zigzag. Oh, masuk tu zigzag? So, tu zigzag is 1.8? 1.8. Okay. So, macam mana racun tu bermula dari sana, macam mana dia bersebar sampai awak tukar lagi? Dia memang member rapat lah. So, okay. Dia masuk dekat BIOS dia. Okay. Then I sendiri try bawa dia punya BIOS. Okay. I rasa power, ada power lah. So, I decide to try engine ni. So, cara dia racun tu berjaya lah tu? Kira dia berjaya lah. Okay. So, dari sana awak kena racun, awak dah gila tu zigzag. So, lepas tu apa awak lakukan? So, I beli engine dulu. Parking dia dulu kat tepi. Masa tu 4G blacktop masih okey lagi? Masih okey. Masih digunakan? Masih digunakan. Okey. And then I decide untuk masuk bengkel time I tak berapa pakai kereta. Okey. So masuk bengkel baru start boot untuk engine transplant lah. Okey. Yang 2ZZ tu berapa speed lah? 2ZZ 6 speed. 6 speed. Okey. The mismo profile ratio. Ya. Untuk lebih boleh katakan setengah orang katakan jimami ya. Betul, jimami. Okey.
dari tu zigzag tu, engine tu zigzag standard, or masuk standard ke terus or modified ke atau masuk dulu? Standard. Saya memang decide untuk pakai terus forward pedal. Okay. So masuk tu terus buat mana sebelum engine tu dimasukkan ke body ni, or dah buat four total, dah set up memang terus four total? Tak lagi. Baru decide nak buat four total. So engine masuk, oh engine nak masuk dalam engine bay ni, masa tu set up. Set up up. This time, I beli extractor. Pasal nak masuk dekat body SVG, extractor memang kena custom. Oh, memang market tak ada. No ready made lah. Beli from Sabah. Sabah. So Sabah ada, dia dah siap custom untuk model conversion macam ni ke macam ni? Dia dah siap custom. Oh, untuk mana oh, beli dengan dia custom, you buy plug and play aje lah? Ya, betul. Okay. So dari exhaust tu saya nampak dia macam more into high end top kan? Untuk apa tu, dia punya band tu semua. So extractor sistem macam tu okey tak untuk pakai diri? So far okey. Sedap untuk bawa using okey, cozy pun okey. Then four total ni kebanyakan macam seperti yang kita tahu, four total dalam let's say kalau masuk dalam 16 watt atau 20 watt dia akan overflow. Amin terlampau banyak. Sekarang awak masuk ke 2 zigzag ada masalah? Tak ada masalah. So setting dia cukup? Ngam cukup. Then ECU pakai ECU apa? ECU pakai bypack V44. Okay. So hardness awak kena buat baru ke guna semua original hardness? Ini semua pakai semua kena buat baru lah. Semua. So hardness awak kena buat baru. Then aircon memang dijalankan lagi semua. Semua okay. Semua okay. Radio semua. Okay. So demi awak hardness khas untuk management je. Okay. Engine dia memang cantik. Memang STM lah. Nampak kosong je. So kalau memang daily car untuk jalan jalan raya dengan harian, tapi sebenarnya it's a show car. Benji dia lah kan. Okay, macam rim awak, kita pun impressed kerana awak gunakan rim original AKRBO1. Kenapa awak pilih rim Jepun AKRBO1? My first rim is only Ram Line. Okay, Jepun juga, original eh. Okay. So satu lagi ni pun I beli, so I ada dua rim lah. So tukar-tukar lah, tengok lah. Bagi saya rim ni memang match untuk kereta ni kerana kira akhir tahun dengan era dia memang sama era lah. RBO1 dengan Corolla 96 ni di antara yang lebih kurang masa tu. So memang matching. Kalau kadang-kadang kita masuk rim baru sangat, dia pun dah lain macam nampak. So first look dari luar ni kita memang nampak this is a 90s car. Very impressive 90s car. Okay, kereta ni dari luar memang nampak macam biasa je, family car. Macam kereta ayah dia juga. Standard. Kenapa? Kenapa awak keep standard je kat luar? Tak tahulah, tapi sebab tak berapa minat untuk masuk pun. Ya, dia simple je. So awak lebih minat yang OEM Toyota punya look lah. Okey, sebenarnya macam ni lebih sesuai untuk daily kalau kita keluar, terutama di Malaysia lah ya. Bila kita keluar pun low profile, orang takkan cucuk kita, and then security wise pun selamat sekali. Okey, kita dah tahu lebih kurang pasal kereta ni. Macam mana kita pergi test drive? Okey, boleh? Okey, jom. Aircon ada? Aircon ada. Okay, selesa. First impression masuk kereta ni, start engine, rasa macam race car. Dengan engine bunyi high cam macam race car, tapi engine ni tak ada high cam. Tak ada. Standard, tuning aja. Tuning aja. Okay. So
Feeling memang bagus. Memang macam race car dengan full bucket, rasa kena peluh bucket tu memang shock. Ya. Yeah. Kita cuba. Mounting tu actually untuk race, tapi yang pakai on the ring, so agak shaking lah. Tapi seluruh body kan. So every 2 weeks nak kena check lah semua skru. Minat yang pasal lah. Ada buat race juga actually. Ada masuk track ni tadi? Bukan drag. Masuk drag? So 1 point kategori lah? Itu 1.8 per point. Tapi under Bios Drag Challenge lah. Bios apa? Bios Drag Challenge. So ini under Bios kategori ya? Tak, kita support kategori, support race actually. Oh, okay. Yang untuk support race kita main 1.8 open lah. Okay, so result macam mana? Boleh lah, puas hati. Dapat 4 place. 4 place. Kelas apa kelas awak pakai? Kelas Ogura. Ogura? Single. Super single? Okay. Sedap. Dia tak keras sangat. On the road, kalau short distance, masih okay lagi. So, kalau kat Kuala Lumpur, kalau traffic jam, tak boleh lah. Layan je lah. Okay, saya cuba tekan sikit ya. Bermakna ada tempat lagi kalau nak improve, boleh lagi. So kenapa awak masuk ini RPM ini, extra RPM? Kerana tak cukup? Tak, actually masa masuk engine ni, dia tak dapat baca cluster dia punya RPM. Okay. I put on Defi ya. Kena Defi, guna Defi aftermarket untuk support management tu. Untuk baca management punya Defi. So lepas dah masuk meter ni dah kira solve problem lah. Dari dalam projek ini, selama ini apa masalah awak hadapi? Garage actually.
garaj untuk finalkan projek ini. Ya betul. Okay. Bagus bagus. Kita betul macam tu kadang-kadang buat projek kita kena teamwork. Ya betul. Backstage garaj pun share 5 orang actually. Okay. Tapi ada masalah tak kalau orang tag in semua engine bay, wiring semua orang tag in. Let's say ada masalah kena troubleshoot, ada masalah tak? Okay lah. Sebab kalau ada troubleshoot pun boleh refer pada mekanik sebab mekanik yang buat. So dia yang tahulah. Yeah, yes. Senang satu mekanik je. So okay, Syamin. Yeah. Thank you. Alright. Terima kasih kerana allow kita feature kita. So yeah, guys, join us and for the future kita akan kalau yang minat Toyota kita akan feature lebih banyak Toyota. Okay. Thank you guys. Alright. Thank you.